Udah belum rest sama tim. Ini dan stream dan Dandra. Tidak lah. Oh, dan nanti teh apa? Dan. Ya ingat teh. Open. Cetet ke lawan. Halo, teman. Boleh apa five point. Tapi kru umiyap, dah siap umiyap saya lah jong. Menang juga. Siapa? Siapa trik? Top 16 teh. Yuk, teman. Nadin, bro. Bueno. Buki. Come on. Mana sih ya gini nah itu siap lagi. Saya atau telah petir kita udah melak dan lupa yang layak tadi. Hmm. Cepat. Nah, aku suka ini. Macam? Kobar. Oke. Ama. Halo, tuh orang. Dan halo semua itu. Kok Yunggi? Spektis, lepas sumpah cepat. Woi, dah nampak bang, ni tu, dami, itu tu. Ya dah. Nice. Klasik. Mitri dah muli. Ano. Gila secara ni. What? Enemy. Lah, kempar lah. Ni okey kem grenade era tiru lah. I got supplies. Who are these people? Why so far? Why so new? Watch out. Oh, nak kira lah. Cetia tu, guys. Kanong, kan? Itu semenu. Mana? Nice. Cal. Enemy. Okay. Mina. Watch out. Baik, Patrick, pos. Darak banyak. Satu aja dong, Lung. Satu aja dong, iya. Ano? Cor kill dami. Ano? Rush. Sentuh begini, tuh. Wait for me, please take. Wait for me. Depan. Ayo, kita nge-spy. Ane. Watch out. Oh, pedang. Nak money.
Lak jom, lak jom. Fall back. Tuh ada sadin sana. Papi lucu. Hadirang, mas gak? Hadirang, apa ya? This dummy kill chora. Ano? Watch out! Watch out! How much is pop? Nice. Oh, you need it! Well, come on. What is this, man? Dead. Oh, admin, on my side. Watch out, watch out. Go, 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 go. Compound na. Ah, compound, compound. Compound run away. Dana na. Dan tak nak. Ini awak. Itu way tu awak digi tu PMG itu awak emkang biang. Dan ini mula di tu nak mana awak buat TP way. Ayah. Ika bye. Aha, 27 kata tu, 27. Oh, mana tu? Oh, ya bro. Tumor lah, klasik or one? Turun lah dia. Ada sikit tengok. Dah. Turn it, turn it, Patrick. Wait for me, mother. Dah. On that. Eh, 30 finishes total or more. Victory belongs to us. Mm-hmm.